Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya rabbal alamin. Amma ba'd. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Sesungguhnya orang-orang yang mulia, yang baik, yang beriman akan bersama dalam keadaan penuh kenikmatan syurga. Artinya akan dimasuk ke dalam nikmat syurga, bersama nikmat syurga. Dan sesungguhnya orang-orang yang jahat, yang maksiat, yang berdosa akan berada dalam keadaan dihukum dengan neraka Jahannam, membakar-bakar, lafi jahim. Surah Al-Infitar ayat 13-14. Al-Infitar 13-14. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Dalam ayat lain juga Allah berfirman kepada kita dalam ayat An-Nahl 97, Man 'amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. An-Nahl 97 yang bermaksud barang siapa yang melakukan amal salah dari kalangan lelaki dan perempuan yang beriman, mukmin, maka kami akan anugerahkan buat mereka ataupun keduanya lelaki perempuan beriman tadi dengan kehidupan yang bahagia, tenang, sejahtera dan selamat. Dan kami akan berikan mereka balasan pahala yang setimpal di atas apa yang mereka lakukan tersebut. An-Nahl 97. Yang dihormati, yang dikasihi pengurusi dan kuasa pengurusan Surau An-Nur Fasa 3A Bandar Sebelah Selatan, Tuan Zakaria, dan seluruh dan kuasa pengurusan termasuk Ashabul Fadilah, tuan-tuan imam kita bertugas bersama-sama, Tuan Bilal, dan yang pastinya yang diraikan setiap saat kita bertemu ialah para jamaah muslimin dan muslimat, rekan taulan dari kalangan tuan-tuan yang sentiasa bersama dengan Surau An-Nur Fas 3A sekitar kawasan. Dan tak kita lupai rekan taulan di luar sana yang menonton live FB kita pada pagi ini, jauh dan dekat. Dengan doa dan harapan, mudah-mudahan Allah sentiasa memberikan kita rezeki yang melimpah ruah, rezeki yang tiada sempadannya, terutama rezeki iman dan Islam. Itu rezeki yang paling besar, rezeki penyelamat dalam kehidupan beragama kita. Yang pasti dengan rezeki Islam kita akan sejahtera bahagia, rezeki iman kita akan beroleh kejayaan yang sejati di hari akhirat, iaitu dijauh daripada neraka dan siksaan Allah, sebabkan iman kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa pun yang kita ucapkan di awal muqaddimah pada pagi ini, suatu bicara, perkataan untuk kita ikatkan diri kita. Kita nak ikat hidup kita ni tuan, ikatan yang kukuh, yang rapi, yang padu, yang jitu antara kita sebagai makhluk dengan Al-Khaliq sebagai pencipta kita. Dan ikatan ni ikatan yang tidak boleh kita padamkan sama sekali, bahkan makin mengukuh. Al-ilaqatul matinah al-qawiyah, hubungan yang makin kukuh dan padu
bainana, di antara kita, dalam konteksnya bainal abdi wa rabbih, antara kita sebagai hamba dengan Allah sebagai Rabb, Tuhan kita yang Maha Berkuasa. Kerana ayat saya bacakan di awal muqaddimah tadi, Al-Infitar ayat 13-14, jelas bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala meletakkan suatu titik pemisah antara kelompok yang berjaya dan kelompok yang gagal kecundang. Dan titik pemisah ini bukan kita saja letakkan, tapi Allah letakkannya. Peringatan kepada kita, innal abrara lafi na'im, sungguhnya orang-orang yang baik-baik. Al-abrar ini orang yang salih, orang yang berilmu dan beramal, beriman kepada Allah Azza wa Jalla. Itu al-abrar. Bir, orang suka kebaikan, buat cipta kebaikan, bersama kebaikan dengan pahala, dia tak tinggalkan. Itulah pakaian hidupnya. Dia orang baik, al-abrar. Orang kata Allah Azza wa Jalla fi na'im, mereka berada kepada nikmat yang penuh. Dan nikmat kemuncaknya adalah syurga Allah Subhanahu wa ta'ala nanti. Maksud Allah berinya keselamatan dunia lagi sampai di hari akhirat dengan nikmat syurga yang melimpah ruah. Siapa orang ni? Al-abrar. Garis pemisah ini Allah sebut dalam ayat sama antara orang beriman dengan tak beriman. Sebaliknya orang yang macam mana sifatnya? Al-fujar. Wa innal fujara, dan orang-orang yang fajir. Fajarah. Al-fujar, terjemah mudahnya penjadaya, orang-orang yang dosa, orang-orang yang hidup di keadaan tidak beriman, penuh dengan maksiat kepada Allah, tidak bertaubat kepada Allah, bahkan bergelumang dengan dosa, memanjang hidup. Begitulah keadaannya. Jadi bukan kita takut. Dan orang macam kata Allah, pemisahnya dengan orang beriman, sebab dia tidak akan ikut jalan beriman. Tapi orang ni kata Allah, la fi jahim, dia akan dibawa untuk masuki alam neraka Jahannam, neraka yang membinasakan, yang membakar, yang merosakkan. Ke mana? Neraka Jahannam. Ini garis pemisah ini Allah sebut dalam Quran, Al-Infitar 13-14. Ya, dalam surah Al-Infitar, was-sama'u fatarat, itulah ya, 13-14. Jadi di mana kita sebenarnya kita berada? Jadi kalau kita baca ayat macam mana, baca ayat tersebut tuan, ayat tersebut walaupun ringkas tapi padat maknanya. Hati mana yang tidak bergetar, jiwa mana yang tak merasa takut, dan sebuah kehidupan bagaimana yang tidak ingin untuk berubah kepada kebaikan demi kebaikan. Jadi persoalan penting. Sebab kita sebagai manusia ini ada faktor kelemahan, faktor kekuatan. Faktor kelemahan banyak, kekuatan pun ada, bukan tidak ada. Kekuatan untuk berubah pada kebaikan, kekuatan untuk buat amal soleh sepanjang hidup, ada, bukan tak ada. Ada. Tetapi masa sama juga kekuatan yang bersifat kebinasaan pun ada. Nafsu, syahwat, keinginan yang tiada sempadan agama, keinginan yang terdorong kepada kesyahwatan dan kesyaitanan pun ada dalam kehidupan kita. Dorongan itu disebut sebagai hal-hal yang menarik perhatian kita, yang menjadikan kita tertarik untuk buat sesuatu yang bersifat nafsu syahwat itu. Memang ada ya, apalagi kalau perhiasan ilmu tidak seberapa dan perhiasan iman tidak ke mana-mana. Ini ya antara yang kita sebenarnya paling takut dan paling bimbang, sebab kita nak hidup ini tuan-tuan, rekan-rekan taulan semua, dalam bicara kita kini yang kita nak bincang kepada pagi ini ialah bagaimana kita nak jadikan hidup ini dalam keadaan diwarnai dengan warna-warna keakhiratan, warna keimanan, warna ketakwaan, dan warna kebaikan. Itu warna belaka tu. Kita ingat warna merah, biru, kuning, hitam je warna, ya, purple. Memanglah warna tu nampaklah baju nampak macam putih tak putih, contohnya kopiah putih. Di belakang tu buku banyak tu nampak ada yang biru-biru, ada yang merah, ada yang berjalur macam-macam. Tu warna lah tu.
Itu warna sebuah kehidupan yang bersifat luaran. Baju putih, baju merah, kain sarung berbelang contohnya, ataupun kopiah putih, kada putih hitam. Itu warna kehidupan dunia. Tetapi bila bercakap tentang warna kehidupan akhirat, kita nak warna kita warna yang cukup menarik. Atas dasar warna itu warna keimanan, warna ketakwaan, warna kealiman, warna kebaikan. Itu semua warna belaka tu. Jadi hal-hal kebaikan ke keimanan ke kebaik ke pahala ke itu pahala akhirnya, itu merupakan warna-warna kehidupan kita. Bahkan itu warna yang boleh berikan kita ketenangan, as-sakinah, berikan kita al-khair, kebaikan, berikan kita as-sa'adah, kebahagiaan yang tidak ada hujungnya, bahkan tak pernah bertepi, bila kita faham tentang hakikat bagaimana kita dalam keadaan diwarnakan dengan warna-warna yang bersifat ilmu, iman, taqwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Pada pagi ini saya akan cuba untuk membacakan ataupun membacalah, tapi dengan maksud lain ialah mengulas sebanyak tentang bagaimana dalam kita nak menjana sebuah kehidupan sejahtera supaya hidup ini sentiasa dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala, tetapi pada masa yang sama jangan kita lupa ada benda-benda yang boleh jadikan kita dalam keadaan ihmal. Ihmal ni maksud apa? Maksudnya mencuaikan kecuaian berlaku pada kita sendiri. Baik. Antara benda yang kita paling takut ialah bila mana al-ma'asi, maksiat, ataupun al-atham, ataupun dosa, al-ithmu, berlaku dalam hidup kita tanpa henti. Maksud yang lain ialah bila mana dalam hidup ini kita dikelilingi oleh al-ma'asi wal munkarat. Itu kemaksiatan dan kemungkaran yang sentiasa berlega di kawasan kita, di kawasan kehidupan kita lah. Bukan kita kampung negeri, tapi kawasan kita sendiri. Kita terjebak dengannya, kita melakukannya, kita tak endah tentang buruknya dosa, kita tak fikir pun tentang bahayanya dosa itu boleh mengancam kita punya ilmu dan iman dan seumpamanya. Kita merasa pun dosa itu satu bebanan yang boleh menjadikan kita hilang segala kekuatan dan segala kebaikan kepada hidup dunia akhirat. Ini kita paling takut. Sedangkan hakikatnya ialah apa saja yang dosa kita buat, masuk kebaikan, dosa termasuk baik pun kita buat, semuanya itu tidak akan terlepas daripada pandangan Allah Azza wa Jalla. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, dalam surah Al-Infitar ayat 10. Contoh Allah sebut kepada kita. Sedangkan di kiri kanan kamu ada malaikat mencatat, lahafizin. Catat malaikat itu berkait dengan soal baik dan buruk kita lah. Yang baik dicatat, yang buruk dicatat. Itu kata Allah Azza wa Jalla. Wa inna alaikum lahafizin. Sungguh atas kamu ada malaikat menjaga kamu. Kiraman katibin, malaikat yang menulis, mencatat. Baik dicatat, buruk pun ditulis. Dosa dicatat, pahala ditulis. Benar dicatat, salah pun benar pun dicatat, yang salah batil pun dicatat. Jadi kita tak pernah ada di sana ruang untuk membebaskan diri kita daripada kedua-dua perkara tadi. Baik tercatat baik, dosa catat. Cuma yang kita tidak nak ialah catatan dosa itu yang dicatat malaikat itu menjadi asbab kepada kita musnah hati, jiwa, perasaan, dan hidup kita tidak dalam keadaan yang tenang ataupun hilang kewarasan. Dan ini kita paling takut. Jadi sebab itulah Allah sebut Quran, kiraman katibin, mencatat, malaikat mencatat amal-amal kamu, ya'lamuna ma taf'alun, mereka tahu apa yang kamu kerjakan. Kita tak boleh nak sembunyi dah tuan-tuan. Ya, sebab ikhfa al-amal
menyembunyikan amal ini dituntut dalam Islam. Tetapi dalam konteks ibadah macam mana supaya kita tidak syirik pada Allah, tidak riak contohnya, itu dituntut ikhfa al-amal as-salih. Kita nak kita tunjukkan kita ni rojak, suka bersedekah contohnya, kita bimbang ke orang puji kita buat cara sembunyi. Itu memang dituntutlah supaya jaga hati kita daripada melakukan benda-benda sifatnya riak, sum'ah, takabur, angkuh, sombong dan macam-macam. Kerja-kerja baik ni kadang-kadang ada ancaman dia lah. Kalau hati tidak kuat, nak tunjuk pada orang, aku derma pada orang lain, aku ni baca Quran lama pada orang, aku sembahyang lama. Itu semua bahaya. Dan kita dianjurkan dalam bab sedekah derma, ikhfa al-amal, buat sesembunyi. Orang tak tahu, tak apa, itulah what kita nak. Yang tahu hanya Allah Azza wa Jalla. Baik. Tapi masalahnya ialah kadang-kadang ikhfa al-amal tu bukan berlaku. Terang-terang buat maksiat. Bahkan bangga pula buat maksiat Tuhan. Tunjuk FB pula, aku semalam sempatlah minum sebotol arak di kedai. Contoh ada gelas arak pula tunjukkan. Dia tak minta tak gambar minum dah, tapi gelas di atas meja, gelas arak. Contohnya itu kebanggaan yang melampau. Itu kan akhlak mukmin. Itu kebanggaan yang melampau. Ya. Jadi kita nak menayang satu benda yang tertutup pada orang lain. Tengok keadaannya. Nak tayang kita ni pernah buat keburukan, tayang kita punya pakaian yang berserabut di mata, tengoknya dengan buka sana buka sini, menayang kita ada boyfriend orang bukan Islam, non-Muslim, menayang kita ada benda-benda yang orang tidak ada. Ini semua bukan akhlak. Ini semua kerja-kerja syahwat, nafsu, serakah, syaitan yang telah menguasai kita. Ini yang kita takut. Namanya riak, sum'ah, tunjuk pada orang supaya orang sebut nama kita, hebatnya kita, tidak macam orang lain. Tak ada harga nilai sikit pun sebenarnya orang macam ni dalam agama. Maksud kita tidak nak, dengan sebab maksiat itu membunuh kita punya kehidupan, dan apalagi membunuh kita dalaman hati. Hati dah rosak, makin rosak. Jiwa yang sakit makin sakit. Hidup yang tak tenteram makin tak tenteram. Perjalanan rezeki kita yang tak menentu baik dan buruknya makin tak elok, makin buruk dan seumpamanya. Ini yang kita paling takut. Sebab itulah makanya di antara perkara yang saya nak sentuh pada pagi ini, tak banyaklah ni, saya ini hanya nak bercakap benda yang umum saja, iaitulah bila datangnya hal-hal seperti tadi dalam hidup kita, dia akan jadikan kita punya hidup dalam keadaan tanpa sempadan iman dan taqwa kepada Allah Azza wa Jalla. Dia akan bawa kita kepada suatu hidup yang jauh pada hidayah Allah Subhanahu wa taala. Ini kita paling takut. Hidayah tak masuk, ilmu tak tiba di hati, keimanan tidak meresap di jantung hati kita, kebaikan pahala kita tak merasakan satu rezeki dalam kita beribadat, ketenangan hati kita tak rasai dalam kita hidup sebagai insan Muslim, asyik berserabut dengan pemikiran pelbagai, asyik serabut dengan cara hidup yang tak menentu keadaannya, macam-macam lah. Bila bab rezeki pula, dalam keadaan Allah uji dengan rezeki yang tak menentu situasinya. Ada masa banyak, tetapi banyak itu hilang begitu mudah-mudah saja, tak ada barakahnya. Ada ketika mewah, tapi kemewahan yang tak ada di sana kawalan dengan ilmu dan cukup, akhirnya kehilangan segala kebaikan, diganti dengan kepayahan, kemurungan contohnya, fikiran tak menentu. Ini kita tak nak, tuan-tuan. Itulah hal inilah yang disebutkan Imam Al-Ghazali menyatakan banyak benda-benda bersifat al-mani'ah. Antara ialah al-ma'siyatu hiyal mani'atu an ta'ati rabbih azza wa jalla. Ini kita paling takut. Kita Imam Ghazali disebutkan juga Ibn Qayyim, dia kata dengan sebab maksiat itu telah menghalang kita daripada mentaati Allah Subhanahu wa taala dan mengenal Allah Subhanahu wa taala. Itu al-mani'ah yang begitu besar, tuan-tuan, yang menghalang kita daripada kenal Allah Subhanahu wa taala. Dia dalam hidup beragama ni, kita kena faham beginilah, nak mudah ingatkan diri saya dan tuan-tuan hadir pada pagi kesempatan ini.
kecenderungan kita dalam sesuatu keadaan. Contohnya cenderung kita untuk buat benda yang baik tanpa paksa, bahkan tanpa disuruh pun oleh sesiapa, tanpa ada tekanan, tapi ada kesungguhan untuk buat benda yang baik. Keinginan, kemahuan. Dan dia cuba buat benda yang baik itu dengan sesegera mungkin. Yalah, kita buat contoh yang besar lah. Contohnya, ya besar sebenarnya. Untuk zikir, untuk tasbih ke masjid di surau contohnya. Untuk datang berjemaah di surau masjid. Kekuatan tu ada. Itu apa tanda? Itu tandanya hati kita dalam keadaan hati yang masih bersih, bukan hati yang kotor, bukan jiwa yang sakit. Itu sebabnya lah, maka kekuatan dalaman hati kita, tuan-tuan, perlu kita pupuk, semai, benihkannya, supaya apa? Tidak mati, tidak kecundang. Kenapa? Ingat, hati-hati, betapa dalam hidup ini, bila ada saja peluang untuk dimasuki syaitan, dalam hidup kita tidak akan masuk. Dia tak akan membiarkan peluang itu begitu saja pergilah berlalu. Dia tak akan. Itulah syaitan sentiasa menanti untuk masuk jarumnya yang berbisa itu, sehingga dia boleh merosakkan hati kita, jiwa kita, dalam keadaan kita pun tak rasa apa dah. Bahkan buat maksiat pun seronok, dan tak rasa takut bimbang kepada hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Bahkan yang lebih jahat pada itulah, dia situ satu kehidupan yang baru bagi dia. Kehidupan yang baru. Oh, saya sebelum ni tak tenang lah. Bila saya buat maksiat, tenang. Kehidupan baru saya lebih tenang macam ni. Bahaya, tuan-tuan. Itulah hal inilah yang kita nak kena ingat. Jangan sampai tahap kita mendapat kecelakaan, kerana maksiat itu merupakan al-mani'atu, penghalang utama yang boleh membunuh keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah kita nak dalam hidup ini kita dicahayakan oleh cahaya ilmu dan iman. Bukan di bibir semata-mata, tapi bukan di hati kita kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab Allah sebut Quran, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Al-Hajj 46. Allah sebut ada manusia itu yang dalam keadaan bukan matanya yang buta, tapi yang buta adalah mata hatinya. Kata Allah Azza wa Jalla, ada manusia sekalian hamba aku ini, mereka yang tidak buta matanya, tetapi yang buta ialah dalaman ini. Mata celik, buka pagi, daripada awal pagi pukul 5 dah bangkit daripada tidur, celik belaka dah. Nampak bilik, nampak rumah, nampak orang, nampak anak isteri, nampak wajah kawan sepejabat petang dan pagi nanti nak jumpa, nampak wajah rakan taulan di luar sana, sekitar orang surau kita, macam-macam lah. Tetapi yang terbuka itu mata saja, tapi yang tak buka ni dalam kita punya hati ni, yang berlaku ini ialah walakin ta'mal qulub fi sudur. Yang berlaku ialah hati itu yang telah mati. Hati yang ada dalam jiwa kita telah mati. Ta'ma, buta, tak celik. Nak kata apa lagi ya? Tak celik tu buta lah kan. Buta tak celik, dalam maksudnya ialah dibutakan Allah Azza wa Jalla. Mata celik tapi hati dibutakan. Ini yang kita paling takut, tuan-tuan. Itulah kita nak bangkit kembali soal kekuatan ilmu, iman dipasak dalam hati jantung ini bukan mudah. Dia proses yang perlu dilalui oleh hati-hati yang kental. Saya bercakap untuk saya lah. Kalau saya tak ada kekuatan dalam kerangka untuk jadi orang baik dan berdoa jadi orang baik, mungkin sekarang ni saya bukan pada pentas ilmu sini, cakap dalam 2-3 patah bicara ilmu, tapi sedang melilau-lilau entah di mana sekarang ni. Entah bangun belum daripada tidur pun, tengah buka petang lagi tidur. Itu hampir 7-10 minit sekarang tak mau bangun tidur daripada pukul 12 malam, dari pukul 10 malam contohnya. Dan bila bangkit pun tak berfikir macam mana nak abdikan kepada Allah diri saya. Yang difikir bangun tidur untuk makan apa, minum apa, nak ke mana hari ini, nak berjalan di mana, nak shopping di mana. Langsung diletakkan dengan soal ketuhanan Allah, kesantuhan dan ketundukan kepada Allah. Ini kita paling takut, tuan-tuan. Dan tenggelamnya manusia, al-ighraq,
menjadi al-mughriqun, orang yang tenggelam dalam hal-hal keburukan ini, kita amat takut. Sebab apa? Sebab nak pulihkan semula bukan mudah. Seorang mekanik, tanyalah dia, datanglah 6 buah kereta satu pagi pun relax. Saya nak kaitkan dengan orang yang sebut mekanik ini nanti, yalah tak apalah. Begini puan-puan, seorang mekanik yang ada kepakaran, yang ada kekuatan, datang 6 buah kereta di depan kedainya, relax, tak ada masalah. Sebab dia tahu apa dia kena buat, dia boleh buat di mana. Tapi kalau seorang yang namanya bukan mekanik, tengok kereta sampai 5-6 buah depan rumahnya atau depan store-nya semuanya, dia terkejut, apa kena buat ni? Baiklah, saya bukan nak kaitkan sedemikian cerita kita hidup ini, tuan-tuan. Bila mana dalaman kita tidak berapa kokoh, celik bercahaya, yang celiknya mata semata-mata, itu belum lagi memberi ukuran yang kita benar-benar beruntung berjaya. Sebab pandangan luaran kadang-kadang menipu kita. Yang putih dikatakan hitam, yang biru dikatakan putih, yang hitam dikatakan cantik, ataupun yang hijau dikatakan sebagai kuning contohnya, yang kuning dikatakan hitam. Payah tuan-tuan berlaku macam tu. Sebab dalaman ni ukuran tak betul. Tapi kalau dalaman ukurannya betul, dia akan buat ukuran tepat. Oh, ini warna putih, tidak hitam. Ini benar, tidak salah. Ini salah, tidak benar. Ini dosa, bukan baik. Ini maksiat, Allah tak redha. Ini kebaikan. Nampak? Ini kita nak, tuan-tuan. Dan bila kesimpulannya lah, bila hati kita dah rosak, ta'mal qulub, hati dah buta. Tambah pula kalau mata pun ta'mal absar, ataupun mata pun buta sama, buta dalaman luaran, itu lebih teruk lah. Tapi biasa manusia, luaran baik, dalaman yang tidak elok. Maksudnya lah, absar luar nampak terang-terang cahayanya, tapi dalam tak nampak cahaya. Al-qulub ini tak ada cahaya. Ta'mal qulub. Itu dia. Baik. Sebab itulah makanya, bila mana sampai tahap tu, maka kata para ulama, antara Ibn Qayyim, dia kata, menjadikan kita akan buta, a'ma asam wa abkam. Jadikan kita dalam keadaan hati kita menjadi hati yang buta, hati yang bisu, hati yang peka. Ya, a'ma asam wa abkam. A'ma, hati kita jadi hati yang buta, dan akhirnya jadi hati yang asam, bisu, wa abkam, hati yang peka, tak dengar. Jadi lengkap kerosakan itu pada kita. Hati ni jadi hati yang sakit, hati yang mati, yang tak bercakap, bisu, kemudian yang peka, tak mendengar kebaikan. Bila hati dah rosak macam tu, nak ubah bukan senang. Akhirnya kata para ulama, hati itu akan hancur. Hidup tapi dalam kehancuran pisan. Itulah kita nak kena semaikan balik, warnakan balik, cantikkan semula, dan hidupkan balik, ihya'nya. Kita benihkan semula, supaya hati kita tidak hati yang kotor dan keji. Benihkan dengan apa? Dengan ilmu, iman dan amal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hal ini jugalah menjadi hijab kita dengan Allah Azza wa Jalla. Kadang-kadang bukan apa, sebab Allah sebut Quran, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, kalla innahum an rabbihim yawma idzin la mahjubun. Dalam surah Al-Mutaffifin 14, Allah sebut, bila hati dah mula berkarat, ya, hati dah mula berkarat, maka semua kekaratan ini akan membunuh kemuliaan sebuah kehidupan kita. Ketika itulah yang buruk jadi baik, yang baik jadi buruk pula dah. Yang baik jadi buruk, yang buruk jadi baik. Dosa itu biasa. Ini yang kita paling takut. Jadi dalam keadaan inilah kita takut juga, perempuan dirahmati sekalian, tuan-tuan rakan taulan semua, bila keadaan maksiat itu sudah pun masuk dalam hati kita, kita mendapat kehidupan yang menyusahkan. Al-ma'isyatu dank fi dunya wa fil barzakhi wal azabi fil akhirati.
kita akan beroleh. Itu kita paling takut. Bila mana hati dah rosak tadi, semuanya dah rosak, kita akan mendapat satu bencana besar. Al-ma'ishatu dank, kehidupan yang tak betul lah, kehidupan yang sesat, kehidupan yang tak ada suluh lampu yang cukup. Asyik langgar tiang saja, jatuh lubang saja, asyik langgar divider saja. Macam itulah kehidupan kita. Asyik jatuh longkang. Ada tak kena lah tu, berjalan-jalan jatuh longkang. Asyik 2 kali saja jatuh longkang. Asyik langgar divider, jalan langgar divider. Asyik kena duri jalannya. Itu maksud kehidupan sesat tu. Dan bila sampai tahap tu, itulah yang Allah sebut dalam Al-Quran Karim, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Surah Taha 124. Surah Taha 124. Allah sebut kepada kita bagaimana keadaan orang yang wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, hidup yang sempit. Bila mereka berpaling daripada Al-Quran, daripada kebenaran, hati dah mula rosak dan hati dah mula penuh dengan keserabutan yang pelik-pelik, kehitaman hati dah mula berlaku, kebaikan tak tercipta dalam hidup. Kata Allah Azza wa Jalla, ma'ishatan danka, dia akan dapat kehidupan yang sesat, kehidupan yang tak selesa, kehidupan yang tidak membahagiakan, tapi mencelakakannya. Dan di hari akhirat, kata Allah, itu paling kita takut. Dia bukan saja di dunia Allah hukum dengan kepayahan itu, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, dan kami akan bangkitkannya di hari akhirat dengan mata buta, hati tak celik dah, dan hati pun pekak bisu. Jadi lengkap package kita pada mahsyar, mata, hati, jiwa semuanya sakit belaka dah. Nak tolong kita apa lagi? Sebab itulah makanya proses membina, membangun, menghidupkan semula, proses yang penting. Ihya al-qalbi, hidupkan hati. Proses tarbiyatul qalbi, membina hati dan jiwa dengan tarbiyah yang lengkap. Proses untuk mengislahkan hati, membaiki hati supaya tidak ada kefasadan, kekotoran. Ini semua merupakan kerja-kerja yang tidak pernah selesai dalam urusan kehidupan seharian kita. Bahkan sebenarnya perjuangan, jihad, usaha untuk membina sebuah kehidupan sejahtera ini, usaha yang tidak pernah ada sempadannya bila-bila masa sekalipun. Apalagi dalam suasana kadang-kadang bila kita tak mampu nak kontrol diri sendiri, tak mampu kita nak bawa hidup kita jalan yang sebetulnya, kerana atas asas kelemahan kita juga, mudah syaitan masuk, godaan masuk. Maka itulah sebabnya kita nak kepada saluran hidup ini saluran yang betul dan benar. Pertama, bersungguh dalam cara ilmu. Yang kedua, benar dalam mencarakan taulan yang boleh memimpin mandu. Yang ketiga, cinta sayang kepada program kebaikan. Yang keempat, kita seronok untuk datang berjemaah di masjid di surau. Seterusnya, antara yang 5, yang ke-6, seterusnya, yang ke-7, seterusnya ialah sentiasa kita berusaha jadi orang baik dengan izin Allah Subhanahu wa taala, dan kita wajib untuk menjana hati kita, untuk dimasukkan hati kita dengan neraca ilmu, bukan neraca kepalsuan, neraca keimanan, bukan kejahatan, neraca kejahatan, dosa maksiat. Jadi tuan-tuan dan rahmat sekalian, apa gambaran seperti inilah ke arah satu proses sebenarnya. Saya nak sebut tadi di awal qadiyah sebenarnya tentang bagaimana kita nak selamat di kita daripada bencana maksiat yang boleh membunuh kehidupan beragama kita. Kerana maksiat adalah satu virus yang boleh melekat dan tidak mudah keluar pada kehidupan kita kalau tidak kena caranya untuk diubah. Sebab kita kena halang awal-awal supaya maksiat, dosa tidak terus melekat di hati jantung kita, dan kalau berlaku pun dalam keadaan kita mampu untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin rabbal alamin. Mudah-mudahan semua kita dalam kebaikan, keselamatan, kerahmatan pada Allah Azza wa Jalla, dan sentiasa kita menambah-nambah kebaikan amal kita. Khasnya antara amalan yang paling mudah kita buat ialah infak, menyumbang atas nama tabung surau, masjid, anak yatim. Untuk pagi ini melalui tabung surah An-Nur faz 3A, tuan-tuan tengok nombor akaun Bank Islam, boleh masukkan saja online, tak banyak pun tak apa, sikit pun alhamdulillah, banyak alhamdulillah,
Moga-moga Allah suburkan kita punya harta, Allah suburkan hati kita, Allah suburkan amal kita, Allah suburkan usia nyawa kita, Allah suburkan rezeki kehidupan di atas bumi dengan kesuburan yang akan terus dipacu sampai di pada mahsyar, dan suburnya kita di pada mahsyar bila mana syurga menanti untuk jemput kita masuk ke dalamnya. Amin rabbal alamin. Itulah sekadar pertemuan kita pada pagi ini. Terima kasih kepada yang berbahagia Pengurusi Surau, Tuan Haji Zakaria dan rakan-rakan usaha yang lain, Saudara Zul dan imam kita dan semuanya atas usaha yang baik ini berterusan walaupun dalam tempoh 40 minit lebih kurang, tak sampai kadang-kadang untuk bercakap, memadai untuk kita ambil renungan, renung-renungkanlah, boleh buka balik mana-mana live kita dah buat, dengar kembali dalam kenderaan di mana. Ini semua saluran penting kita untuk yang bercakap dapat pahala redha rahman, yang dengar pun dapat benda yang sama. Amin ya rabbal alamin. Itulah sekadar pertemuan kita pada pagi ini. Bertemu insya-Allah pada minggu hadapan. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي، اللهم رب يسر أمورنا ولا تعسر علينا، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.